Okay, sekarang ni kita dekat mana ni? Kita dekat air terjun, sungai air terjun apa tu? Ulu Bendul lah. Balik air terjun ke sungai lah. Boat should be correct lah kan. Okey. Tengok ni. Air dia mengalir kan. So, kita tengah mandi Okey. Hari tu datang sini tapi tak sempat mandi lah. Kan dia sebenarnya sebelah RNR Ulu Bendul je. Jadi masuk tu akan jumpa Taman Rimba Ulu Bendul. Kemudian akan jumpa Taman Ular. Depan lagi dia ada jalan masuk ke ni lah, ke tempat ni. Sebenarnya ni adalah kalau kita tengok sebenarnya ni adalah trailhead untuk ke Gunung Angsi Jadi kalau orang nak pergi ke Gunung Angsi, dia akan lalu itulah jambatan tu, terus ke lalu guna trail ni lah kan, untuk terus ke naik mendaki Gunung Angsi Hari tu kita dah tunjuk dah kan. Tapi hari ni kita nak main air. Seronok mandi. Dan tempat ni tak ada orang sangat. Tadi pun ada cuma 2-3 kereta je. Mungkin diorang naik atas lagi lah. Jadi kat bawah ni memang tak ada orang. Adalah jauh sikit ada orang camping kan. Jadi so far memang best lah. Dah mandi. Tadi baru lepas makan. Tadi sebenarnya tak plan pun nak makan. Biasanya saya akan balik terus lah. Saya akan balik terus lah. Kalau macam hari Jumaat ni, saya akan shoot terus balik rumah. Dalam perjalanan 3 jam 15 minit macam tu lah. Terus daripada Palong terus berhenti dekat semayang dekat, sama ada dekat Juasih ataupun dekat Batu Kikir tu lah. Tapi Batu Kikir tak ada masjid, dekat Serting lah. Tapi biasanya saya akan semayang dekat Juasih tu. Lepas tu saya akan ni lah akan gerak teruslah daripada Juasih tu sampai Seremban, baru berhenti kejap. Seremban ataupun Nilai akan berhenti kejap dekat RNR tu kan. Berhentilah tenang-tenang kejap kan. Lepas tu terus berhenti dekat Dengkil pula kan. Lepas tu baru sampai rumah lah. Lebih kurang dalam dia 3 jam hingga 4 jam lah. Dia tengok pada perjalanan kita, macam mana kita berapa banyak kali berhenti lah kan. Tapi biasanya saya akan lakukan perjalanan terus lah. Dia akan ambil masa dalam 3 jam setengah. Tapi hari ni tak tahu apa. Biasalah tadi sarapan pagi sangat, dan kita sarapan tak adalah sarapan yang nasi-nasi sangat kan. Tapi jadi tengah hari ni dah lapar. Biasanya saya tahan sampai balik rumah kan. Tapi balik rumah nanti pun tak ada orang nak masak. Mak saya tak ada kan. Jadi tak apalah, makan je lah. Berhentilah makan dekat sebelum dekat Kuala Pilah tadi. Kemudian ada seorang makan ni, ada seorang pakcik ni, saya berhenti motor sekali dengan dia. Kita nak pergi kedai tu, berhenti jauh sikit lah kan. Pergi kedai tu sekali lah jalan. Lepas tu duduk sebelah dia jugalah. Lepas tu sembang-sembang. Rupanya dia kerja dekat Putrajaya. Dia ada program dekat Melaka. Jadi dia berhenti dekat Kuala Pilah lah. Lepas habis makan, tiba-tiba nak bayar tu, ada kata abang tu dah bayar kan dah. Alhamdulillah lah. Jadi murah rezeki hari ni kan. Okey, jadi itu sajalah nak share tu je tentang ni air terjun ni lah ya.
Air terjun dia mungkin kat depan lagi kot. Ni dia lebih kurang macam jeram lah. Tapi ni pun bagi saya dah okey dah. Cuma dia memang paras lutut je sebenarnya ni. Paras lutut lah. Tapi kalau kita duduk, dalam keadaan duduk, dia best jugalah. Okey, jadi itu saja untuk kali ni. Assalamualaikum. Kita jumpa lagi dalam video yang seterusnya. Bye.